Baik, alhamdulillah. Sekarang kita bersama dengan rakan penyiar kita yang berada di daerah Temburong ya untuk mengongsikan bahan dan juga maklumat semasa dari daerah Temburong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah, saya juga dalam keadaan yang sehat ya seperti rakan-rakan kita di sana. Baik, alhamdulillah. Baik, bersama dengan penonton kita ini untuk membawakan bahan dan juga maklumat semasa dari daerah Temburong, silakan. Baik, terima kasih rakan kita Walimul dan juga Munira di Bandar Seri Begawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk penonton. Alhamdulillah kita dapat bersama lagi menerusi rampai pagi dari daerah Temburong pada pagi ini. Dan seperti biasa dari daerah Temburong juga Auda, kita akan kongsikan maklumat semasa mengenai acara-acara maupun aktiviti yang telah pun disusun bagi daerah Temburong. Baik, mula-mula sekali kita akan kongsikan di mana aktiviti gotong royong di Rumah Dayang Haja Aminah dan kawasan Balai Raya Kampung Belingos akan diadakan pada hari Jumaat ini nanti, 17 hari bulan Januari 2020, bertempat di Balai Raya Kampung Belingos, bermula pada pukul 7.15 minit pagi ya. Jadi kepada orang ramai, terutama bis kita yang tinggal di kawasan berdekatan, supaya akan dapat sama-sama hadir mengikuti ataupun menyertai aktiviti gotong royong di kawasan Balai Raya Kampung Belingos dan juga di kawasan Rumah Dayang Haja Aminah ya. Dan bermula pada pukul 7.30 minit pagi. Sekali lagi kepada Auda yang tinggal di kawasan berdekatan, supaya akan dapat sama-sama hadir bagi mengikuti aktiviti gotong royong berkenaan. Dan juga pada hari Ahad ini, pada 19 hari bulan Januari 2020, akan diteruskan lagi kursus asas haji bagi sesi 2020 ini, di mana pada 19 hari bulan Januari 2020 merupakan tarikh akhir ya bagi kursus asas haji berkenaan yang akan diadakan di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekanbangar bermula pada pukul 8 pagi hingga 10 pagi. Untuk itu, orang ramai yang berminat ataupun ingin ikut serta menyertai ataupun mengikuti kursus asas haji ini adalah dialu-alukan untuk sama-sama hadir dan juga bagi memeriahkan lagi untuk menyertai kursus asas haji yang akan diadakan pada hari Ahad ini 19 Januari 2020 bertempat di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekanbangar bermula pada pukul 8 pagi hingga 10 pagi. Baik, untuk seterusnya sudah kita akan saksikan bersama satu bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita baru-baru ini mengenai pendekatannya menyertai dalam pelancaran kegiatan warga emas Temburong ya yang telah pun berlangsung baru-baru ini. Untuk itu, apa kata kita ikuti pendekatan rakan setugas kita baru-baru ini. Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat dengan kerjasama Pusat Kegiatan Warga Emas Daerah Temburong telah menubuhkan Pusat Kegiatan Warga Emas yang terletak di bangunan Kompleks Utama Bumi Putra Pekanbangar Daerah Temburong. Hadir selaku tetamu kehormat bagi meresmikan penubuhan Pusat Kegiatan Warga Emas Temburong ialah Yang Berhormat Major Jeneral Bersara Datuk Peduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Peduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Turut hadir Yang Berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku penghulu Mukim Bokok, Yang Mulia Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hassan, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan, Dayang Rostina binti Pihin, Orang Kaya Seri Sura Pahlawan, Datuk Peduka Awang Haji Muhammad Tahir, Pemangku Pengarah Pembangunan Masyarakat, penghulu-penghulu dan ketua-ketua kampung daerah Temburong, pegawai-pegawai kanan kerajaan, ahli-ahli jawatan takbir kegiatan warga emas Temburong, pegawai-pegawai kanan kerajaan, ahli-ahli pusat kegiatan warga emas daerah Brunei Muara, Tutong dan Belait. Acara dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat yang dipimpin oleh Awang Haji Muhammad Syahmi bin Haji Tuah, pemangku Imam Masjid Puni. Acara diteruskan dengan ucapan alu-aluan oleh Yang Berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, pengurus sementara Jawatan Kuasa Takbir Pusat Kegiatan Warga Emas Temburong.
majlis peresmian dilancarkan dengan menandatangani plak oleh tetamu kehormat majlis. Alhamdulillah, pada pagi ini satu bangunan yang dinamakan Pusat Kegiatan Warga Emas di Datang Burung akan diresmikan oleh Yang Berhormat Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan, yang di mana sebelum ini ianya ditempatkan buat sementara di bangunan PKBN, iaitu Program Hikmat Bakti Negara di Batu Apoi. Dan seperti mana yang kita maklumi bahawa antara lain tujuan penubuhan Pusat Kegiatan Warga Emas ini ialah sebagai salah satu tempat untuk menyatupadukan golongan warga emas di samping mereka beriktibat dan merancangkan apa juga program dalam memajukan diri mereka, terutama sekali di antara golongan warga emas itu sendiri. Dan bagi mereka yang mempunyai ilmu, kepakaran dan kebolehan, mereka juga boleh memberikan sumbangan melalui kumpulan Pusat Kegiatan Warga Emas ini bagi menjalankan aktiviti-aktivitinya. Dan pada yang sama, fungsinya juga adalah sebagai pusat untuk mereka meningkatkan produktiviti atau kegiatan perekonomian mereka bagi membantu menambah pendapatan keluarga masing-masing. Dan apa yang penting di dalam penubuhan Pusat Kegiatan Warga Emas ini ialah sebenarnya bagi mengumpulkan warga-warga emas yang ada di mukim-mukim itu dalam bergiat dalam satu tempat, dalam satu perkumpulan yang disebut PAKWE, iaitu Pusat Kegiatan Warga Emas. Sebenarnya pendaftaran untuk memasuki menjadi ahli PAKWE atau Pusat Kegiatan Warga Emas ini masih lagi dibukakan kepada penduduk-penduduk mukim dan kampung yang berusia 60 tahun ke atas. Dan keramaian warga emas pada masa ini berjumlah 55 orang sahaja, yang mana mereka ini kebanyakannya terdiri daripada warga emas daripada mukim Bukok. Dan insyaAllah dengan adanya tertubuhnya Pusat Kegiatan Warga Emas ini, kita ini berharap warga emas daripada mukim-mukim yang lain akan dapat ikut serta dan menjadi ahli untuk menggotai Pusat Kegiatan Warga Emas ini melalui pengunduh-pengunduh mukim dan ketua-ketua kampung. Kerana sedikit masa lagi kita ini akan mengadakan mesyuarat agung bagi pembentukan jawatan kuasa, termasuklah melantik pengurus dan pengawas-pengawas, dan di samping merancang akan aktiviti-aktiviti rancangan tahunan bagi kayahkan oleh Pusat Kegiatan Warga Emas ini, yang mana menjurus kepada aktiviti-aktiviti perekonomian, keagamaan, kemasyarakatan, kebajikan dan seumpamanya. Majlis juga turut menyaksikan pertandingan mengelupis dan menjalin bagi warga emas empat daerah, pameran dan jualan dari setiap kampung dan mukim daerah Temburong seperti kuih muih tradisi, parang, kraftangan, minyak sakang seribu dan sebagainya. Dengan tertubuhnya Pusat Kegiatan Warga Emas bagi daerah Temburong adalah diharapkan untuk mendapat memenuhi keperluan warga emas untuk terus menikmati kehidupan yang aktif dan dapat melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti dan program yang bersesuaian bagi para warga emas. Di masa yang sama, ia diharapkan menarik penglibatan pihak belia dan peringkat masyarakat sekeliling di dalam kegiatan sosial yang berkebajikan ke arah masyarakat yang bersepadu dan berpengetahuan.